Spy. Uy. Ahí. Operation is a go. Okey, Anil ke sana ya. Ah, buat dia. Nak kasih eh? Tadi team dengan kau. Hmm. Dekat tangga sana. Tangga belakang. Oh, aku dapat kill Anil. Aku dapat kill Anil. Oh, Windows. Satu pencapaian yang membanggakan. Stuart selalu kat tunnel yang tu. Bodoh. Stuart selalu kat area slope dia. Dua long. Sampai. Dua long. Dua long. Long nak pusing. Set. Mission failed. Eh, patat. Bom tu mendarat betul-betul kat dia ni. Tahu tak apa? Dia pick balik eh. Kira nak plan dah. Ni kau expect kau apa kan dia nak backup kau. Satu lagi bos. Tak nak. Takut. Tak ada. Pergi area tunnel. Mesti rotate lah. Dia main op. Mana kau tu? Aku nampak lah. Habis dia tak ada multi weapon. Tak. Kau ingat kau ada akak? Tak, okay. Mission accomplished. Rock and load. Good one. Abi, dia suruh aku jaga A bodoh. I think A, boss. Dia cakap eh, itu lepas aku mati. Tunnel, eh, window tadi. Window, eh, ramai babi window. Eh, ni dekat log ramai bro. Eh, dah masuk sekejap. Kau bilang lah. Satu lagi. Z naik atas. Z naik atas, bos. Z atas. Ni sayang, jap. Ada. Allahu akbar. Kenapa kat kayu tu bunyi pula lompat? Nama sayang? Ha? A bomb has been planted. Bos, kalau kau tak tengok long, kau bagi tahu eh. Ah, okey, boleh. Sebab tadi ada akas ni aku. Ya, yeah, tu tak nampak. Ah, kena bunuh dari mid je. Serius ah? Sorry. Tak ada. Aku tak tengok mid.
Kau fall back. No smoke, no smoke. Dekat area tunnel. Baring ni. Ada lah, long. Allah, red metal, red metal, red metal. Mission accomplished. Aku tak pergi long. Aku pergi tunnel. Pedi. Aku pergi window. Anil dekat window eh. Anil dekat ni. Aku patah balik pergi ni. Satu dekat ni. Area tangga, tangga metal. Satu lagi apa? Baik! Good job! Dah empat lah. Tunnel lah. Ace was. Boleh tak boleh babi. Tunnel ni. Ada claymore ke tunnel ni? ID aku kan ada claymore ni. Dia letup. Kau tengok tunnel apa? Kau tengok sana dia. Kau tengok belakang aku, tengok belakang aku sekejap. Long. Long. Dia free. Zizek. Empat. Satu lawan empat babi. Eh, dia pillar dia lah, tak nampak. Tunnel satu. Tunnel-tunnel pushing, bos. Ada satu lagi ni, ada satu lagi. Dekat area portal, pillar. Satu lagi pillar. Eh, kat window. Babi betul. Dah sampai. Eh, aku tahu. Tak ada bullet. Oh, balik aku tahu kau tak ada bullet. Aku kan kau nak step dia. Tak. Aku mati sebab nak backup kau hari. Sampai hati kau eh babi. Kan dia dapat tadi kau buka sniper buka eh buka sniper. Tak biasa lah mati weapon. Dia ni kaki macam mah ni. Mana saya ada main. Rifle langsung tak bergerak tadi. Ada SMG langsung tak bergerak. Siapa boleh pre-long? Aku nak push long. Tolong pre-long tu. Okay. Pergi belakangan, pergi belakangan. Pergi belakangan. Aku dah cakap pergi belakangan. Tu kiri babi. Satu lagi. Kiri. Sorry, aku salah cakap. Ada dua tadi. Okay, nanti. Bagus sama. First time kau ada timbuk dengan aku mah. Turut ni selalu kat long kan ni.
Ada betul long. Long belah kanan. Ultra kill. Ah, dah. Dah. Long tu mati dah. Dah. Hey. Okay. Tunggu dekat ni kan, dekat. Mission accomplished. Push free lagi kanan mah, free kanan, eh, free kiri, free kiri. Sorry. Ma! Laju babi dia, pok sikit dah. Kau dapat kiri sikit tadi? Tak boleh, kalau aku dapat kiri, aku takut yang kanan keluar dulu. Kau kiri, mate. Bawah lah. Bawah. Sebab situ lagi kanan push sebenarnya. Eh, pan. Ada lagi sepo eh. Mission failed. Bah, 5 tunnel, 5 tunnel. Mid. Tak ada. Dah tak boleh net, dah tak boleh net. Alah, jadi beat pula. Tau, misteri. Bistel lah. Mission accomplished. Cuba tadi sepak di belakang mah. Dia kat belah kanan eh? Oh. Belah kanan. Kau tembak kanan. Kau kanan. Eh. Allah belakang. Kiri. Dia agak slow. Dia lag. Dia lag. Aku dah ke kanan dah lagi. Tak smoke apa? Oh. Bukan aku smoke. Smoke depan ni tu. Bukan aku. Aku tak nampak boleh dia lag ah. Tali main free dengan dia. Fuck. Mid dah tu. Steward pun kat area kau bos. Kedis ah. Ah, tiga ya. Allah, tidak stay. No, tak perlu, tak berasa. Kanan kau sampai. Satu kiri.
time ah. Shit. Mission failed. Masan siapa? All in, all in, daripada window. Tak, ah, alpha, alpha. Mid. Beri, beri. Jaga klemo, ada keluar ada klemo. Tak ada, tak ada. Dan besar eh. Mid ada eh. Ada ada window, window tepi. Bodoh aku, bodoh aku, bodoh aku ada. Window ke apa? Tak, tak salah sebut, salah sebut. Mana nak cakap mid. Kat mid, kat mid, kat mid. Tak, dah mati. Sorry, ada, ada. Ah, mati, dah mati. ZZ dah mati. Salah sebut sikit je. Tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel, tunnel. Tunnel. Saya sangat tidur ke sayang? Okey okey okey. A bomb has been planted. Dia dah tunnel mah, mustahil ikut ZZ. Ada step, ada step. Eh tak, nangis mustahil, bistep, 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 bistep. Headshot. Rock and load. Smoke out. Aku tengok kanan. Bisa tu. Kanan dua. Allah, ada dekat mid, ada dekat mid. Kanan dua. Mid, mid dua. Ah, ni dekat mid. Akash tu pre ZZ, ZZ. Team victorious.